this is not share menu idea untuk simple breakfast. So first kali kita akan pukul 2 biji telur, lepas tu tuang atas non-stick pan dan buatkan bagi dia nipis. Lepas tu baru you all letak satu roti dan satu keping cheese dill. Api kena sangat-sangat slow untuk menu ni sebab nanti roti tu terbakar and cheese kat dalam tak masak. Jadi api kena slow, buka slow je dan bertabahlah menunggu. And then balut roti tadi dengan telur dan flipkan supaya telur sebelah sana pula masak. Dan bila kita nampak cheese dah start cair meleleh muncul, dah boleh angkat. So dah siap simple breakfast menu roti balut telur cheese. Salah satu roti tu buat bulat kat tengah-tengah. Jadi kita ada 3 keping ni. Okay, first sekali bakar semua kepingan roti. And then untuk yang roti yang ada hole dekat tengah-tengah tu, pecahkan satu biji telur. And then letak white pepper ajisho. White pepper ajisho ni dah ada garam. And then letak oregano leaf. Silap-silap parsley leaf. And then chili powder. Jadi kita tutup, biarkan telur tu masak sedikit. Tapi memang saja nak buat ala-ala cair gede-gede tu. And then letakkan yang tanpa hole dekat bawah. And then yang balance dia tutup balik dekat atas. Lepas tu kita letak sos chili on top and mayonnaise. So kita potong tengah-tengah dan dah boleh makan. Roti bakar with telur leleh. So pukul 1 biji telur dan tuang atas non-stick pan. Lepas tu kita letak 2 biji roti, 2 keping roti. And then kita terus flip. Tapi sebab Ani tak berani nak flip kat tepi tu, Ani buang sedikit telur. And then flip. So bahagian bawah tu roti tu tak ada sebarang telur. And then kita add on mayonnaise. Make sure api masa ni slow tau, takut nanti roti terbakar. Lepas letak mayonis, letakkan chicken mozzet. And then letak sos cili. Untuk bagi lagi sedap, letak cheese. Yang ini involve pizza shredded topping. So I think it's kind of like mozzarella cheese jugalah. So dah siap kita punya roti bakar. Ada ini ayam, telur, mayonis dan juga cheese.